Assalamualaikum. Anda bersama saya semula, Fatin, dalam program Jejak Warisan Seri Maragong. Ini part yang kedua. Sebelum ni, masa kita datang sini, pusara ni masih lagi belum dibaik-pulih. Sekarang ni, Alhamdulillah, pusara beliau dengan serta isteri beliau telah pun dibaik-pulih. Dengan kos hampir RM23,000. Mahal. Sebelum tu, saya ingin mensedekahkan Al-Fatihah kepada Allah Al-Fatihah. Terima kasih. Ini pusara dia yang terbaru yang dibaik pulih mengikut bentuk asal, mengikut bentuk asal. Ini sampai juga lah kami kat pusara Tan Sri P. Ramlee ni. Apa perasaan kalau melihat? Perasaan macam sebab lah. Nanti dah apa cakap ni? Saya sekarang ni Kak Hasin Alin dengan Tiara Hati. Macam mana saya tak tahu. Difahamkan di bahagian tulisan Jawi ni mengikut info daripada Syazali B. Ramli. 10 hari bulan Oktober lepas, ini merupakan bahagian kepala B. Ramli, bahagian kepala dia. Tulisan tulisan Jawi ni itu berikan kat bahagian kaki. Pusara Bina Nita Saloma. Ini ya tompel, ni ya tompel. Orang memang khas kan pusara-pusara. Tak tahu pula, memang banyak. Kami amat merindui.